السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Ahlan wa sahlan kepada semua yang hadir pada pagi ini Nur Hazirat Ibrahim Zulaikha Zulkifli Marina Osman Suhaila Muhammad Yusuf uh, Yang Mulia Raja Aini bin uh, Raja Razak Azizun Ibrahim Aisyah Rahman Munir Munirah Zahra Zakaria Fauzia Abdul Rahman uh, Suzy Daniel Top Fan Sida Saadia Basar Uh, Izdihar Roy, uh, Nisanul Hasana dan uh, Farid Nazrin serta semua yang hadir pada pagi ini. Muhammad Adib Waqiuddin, Aisyah Rusdin, uh, Thing in Infinity, Suzy Daniel, Azhar Azini, Muhammad Shukri, Fadli Dina, uh, Abdul Khalid Shamsuddin, Fatin Ami, Al alah Sahlan. Muhammad Nasir, Ismail Ali dan Kak Long yang dimuliakan Jadi pagi ni saya nak ajak tuan-tuan untuk melenungi satu episod yang penting dalam Islam Satu perkara yang penting, satu chapter yang penting Yang namanya Tasawuf ataupun dipanggil sebagai Tazkiatun Nufus Kak Nisa HMS, Supuri Aki, Zah Hussein, Nur Izzati Yunus Muhammad Faizal Qasim Fauzia Abdul Rahman Fiza Hamid Hanisa Nazar Nulaila Usman Azina Abdul Aziz Aisyah Roslin, Semua yang hadir uh, Bab yang akan kita bincangkan pada hari ini Adalah satu bab yang penting Seperti yang telah digambarkan tadi Ini merupakan khitab pada ruh Iaitu khitab kepada rohani kita Perkara yang namanya tasawuf Jadi tuan-tuan Kitab yang menjadi rujukan kita Sejak beberapa waktu sebelum ni Adalah kitab yang dipanggil sebagai Bidari Hidayah uh, Ini kitab ni jadi bagi tuan, -tuan yang memiliki kitab ni boleh rujuk pada muka surat 34. Yang uh, belum memiliki, tuan, tuan jika ingin memiliki bolehlah lihat di www.telagabiru.com.my. Nanti boleh dapatkan hantar ke rumah eh. Ya. Musim PKP ni kita tak digalakkan untuk pergi ke tempat mana-mana. Insya-Allah bagi tuan, -tuan yang order Telaga Biru akan hantar ke rumah. Buku ni sangat manfaat tuan-tuan. Kerana satu kata-kata yang di uh, di Ulfir ataupun diambil daripada Imam Malik dikatakan Mikyam li Ibn Zaruq iaitu la man tasawwafa wa lam yatafaqqa faqad tazandaq wa man uh, wa man tasawwaf wa man tafaqqa wa lam yatasawwaf faqad tafassaq wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaq maknanya daripada kata-kata ni yang dikatakan dinisbahkan kepada Uh, Imam Malik bin Anas, Imam Ya'saali, Imam Ahli Sunnah ini maksudnya sesiapa yang belajar ilmu tasawuf tapi tak belajar ilmu fiqih laki nanti dia akan jadi orang zindik Bagi mereka yang belajar ilmu fiqih pula tapi tak belajar ilmu tasawuf maka mereka akan jadi orang yang fasik uh, fasik. Sesiapa yang menghimpunkan kedua-duanya barulah jadi orang yang benar. Maksud daripada kata-kata ni yang mungkin kepada Imam um Malik ataupun dikatakan juga oleh Imam Dasuqi uh, Wallahu alam dikatakan oleh para pengkaji ia bukan kata-kata Imam Malik baik dalam mudawana ataupun dalam kitabnya yang hebat itu namanya Muwatta mungkin dia satu kata-kata yang diriwayatkan oleh anak-anak muridnya dicatat dalam catatan mereka seperti catatan anak-anak murid Imam Syafi'i kepada catatan guru mereka yang kadang-kadang mereka tak jumpa akhirnya betul ke ni kata Imam Syafi'i jadi dalam kata-kata ni tuan-tuan dan -tuan, tasawuf wala fakat tazandak. Siapa yang belajar tasawuf tapi tak belajar fiqih nanti dia jadi orang zindiq. Zindiq ni macam menyelirih tuan-tuan. Kerana fiqih dan juga tasawuf ni benda yang penting. Dua-dua kena belajar. Ada orang pula yang belajar fiqih tapi tak belajar tasawuf maka tasawuf itu tak ada tak tak menjadi roh kepada fiqih yang dipelajarinya. Maka jadilah orang itu orang fasik. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaq kalau sesiapa yang menghimpun kedua-duanya Barulah jadi orang yang Mencari kebenaran yang dapat berada di atas Landasan kebenaran Jadi pada kata-kata ni Orang yang belajar tasawuf semata-mata Tapi tak berusaha untuk belajar ilmu fiqih Mereka akan jadi orang zindik Kerana Dia belajar tasawuf ni Dia akan fana dalam ilmu kerohanian Tapi dia tidak ada uh, Ruh Dia tidak ada mekanisme Dia tidak ada proses untuk menjalankan tasawuf itu tapi bagi mereka yang belajar fiqih saja Tak belajar tasawuf pun tak boleh juga Maka dia akan jadi orang fasik Kerana syariah itu perlu kepada roh Dan rohnya adalah tasawuf, ikhlasnya Khusyuk dalam salatnya Perkara ini namanya perkara yang bersifat tasawuf Jadi hendaklah kita menghimpun ke kedua Mudah-mudahan Allah SWT beri kepada kita kesempatan Untuk mendalami ilmu fiqih Dan menghayati ilmu tasawuf Baik tuan Sebelum terlupa saya nak galakkan tuan Untuk menggunakan produk yang berasaskan kepada sauda ni namanya birka. Ah ya, birka yang telah pun diproses untuk begini. Lihat untuk tuan-tuan pada musim PKP ini musim virus terdapat di mana-mana. Temuan kepada Allah perlindungan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjamin mereka yang menggunakan habatu sauda apa habat sauda ni Nabi menjamin Kesempuhan dan keselamatan dia semua penyakit lain kan? kematian ni eh ha ni bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah jadi bagi tuan-tuan yang berminat untuk dapatkan produk berasaskan dirkah ini batu saudak tuan-tuan boleh uh, lihat dalam uh, Zazan Travel uh, sikit sekali lagi insyaAllah sahabat saya akan masukkan kepentingan untuk makan batu saudak ni kita berusaha lah pada musim COVID berlaku Mudah-mudahan ia dapat menjadi pendinding, pelindung kepada kita Isteri, anak-anak, ibu bapa kita Tuan-tuan dapatkan belikan tiga untuk tiga bulan Dapat hadiah satu untuk kita hadiahkan orang keliling kita Jangan biarkan diri kita saja sihat Ajaklah orang keliling kita juga untuk mengamalkan kesihatan Dengan panduan kenabian Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh. Alhamdulillah kami telah proses untuk bentuk yang mudah begini untuk digunakan di bawah mana mana dan sebab tu tuan-tuan juga akan dapat hadiah sebuah buku bertajuk satu nama-nama Rasulullah SAW bersempena dengan bulan Maulid ini. Baik tuan-tuan ya. Aa, mari kita lihat sama pada buku surat 34. Aa, Alhamdulillah dah sampai pun sahabat saya daripada Zazan Travel untuk mengumumkan jika tuan perlu bahan ini boleh order melalui WhatsApp. Nanti kami akan hantar ke rumah ya. Tak payah datang musim begini kita tak digalakkan berjumpa dengan ramai orang, orang. Baik, antara doa yang diucapkan oleh Nabi Isa dan dan diajar oleh Nabi Isa kepada Nabi kita Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam lihat surah al ni Allahumma inni asbahtu la astati'u daf'a ma akrahu wa la amliku naf'a ma arju wa asbah al-amru biyadika la bi yadi ghayrika wa asbahatu murtahanan bi amali fala faqirun afqaru minni ilaik wa la ghaniyun aghna minka in anni Allahumma la tushamit bi aduyi ولا bi sadiqi, wala ولا تجعل مصيبتي في ديني ولا تجعل الدنيا أكبر همي ولا مبلغ علمي ولا تسلط bi بذنبي man la yarhamuni. Maksud doa ini, Ya Allah, sungguhnya aku berpagi-pagi dalam keadaan tidak mampu menahan apa yang aku benci. Tidak mampu memiliki syafaat apa yang aku harapkan. Segala urusan berada di tanganmu, bukan di tangan selain daripada mu. Aku berpagi-pagi dalam keadaan diriku tergadai oleh amalanku. Tiada orang yang berhajat kepada sesuatu sebagaimana aku berhajat kepadamu. Tiada orang yang melukan sesuatu sebagaimana aku meluangkanmu. Wahai Tuhan, janganlah engkau gembirakan musuhku dan menyusahkan sahabatku. Jangan engkau timpakan musibah pada agamaku. Jangan jadikan dunia sebagai keinginanku yang terbesar dan sebagai tujuan akhir ilmuku. Serta jangan engkau jadikan orang yang tidak mengasihiku ku sebab dosa-dosaku terhadapmu. Ini satu doa yang penting. Yang uh, dianjurkan untuk kita baca setiap pagi Kerana dalam konten doa ni Minta kepada Allah Selamat daripada perkara yang kita tak ini Memperoleh apa yang kita inginkan Sebagai baik untuk agama dan juga uh, Dunia kita Dan kita mohon kepada Allah Mengharapkan kepada ihsanya Kerana tiada yang lebih mengharap ihsanya Banding kita Kita merupakan orang miskin Miskin, fakir Yang memaksakan kita perlu pada rahmat Allah Walaupun kita kaya Walaupun kebenaran nampak kita lebih daripada orang Tapi kita tak perlu kepada Allah SWT Kerana Kalau jadi orang kaya tetapi Berpenyakit sebagai contohnya Maka tentulah kehidupan yang kaya itu tidak bermakna Maka ini menandakan kita sentiasa mengharapkan kepada rahmat Allah Dan selamatkan aku daripada kegembiraan musuh ha, Ini seperti yang pernah kita huraikan sebelum ini Tushamit bi adui Maknanya musuh ni menanti-nanti untuk melihat kejatuhan kita kehancuran kita Maka selamatkan aku daripada menerima perkara tersebut Mengalami perkara tersebut Kemudian berdoalah kamu dengan doa-doa yang masyhur yang kamu tahu dan juga hafaz Doa-doa itu ada kami sebutkan dalam kitab Uda'awaj Dalam kitab Ihya'ul Middin Jadi kasih sayang Imam Ghazali ini kepada anak-anak muridnya tuan-tuan Bila anak-anak murid itu merasa Ihya'ul Middin itu terlalu besar Tak sempat nak baca semua Maka ini yang merupakan ringkasan kepada Ihya'ul Middin Bidaya tul hidayah ada setengah orang yang tak berkenan dengan Imam Ghazali dan berkata Imam Ghazali ni hadif-hadif yang dikemukakan banyak yang mungkar banyak yang Tuan-tuan ni boleh kawasan saya ingat pesan daripada guru kami Sheikh Dr. No Ali San al-Qudwa al-Marhum yang pernah menjadi mufti di Jordan antara orang alim yang ada di Jordan nasihati mereka menolak Ihya' al-Midin Lalu mereka membaca kitab-kitab saya daripada Ihya' sebenarnya saya daripada Ihya' itu pun mencedok daripada Ihya' al-Midin sebenarnya dan kelebihan yang ada pada Ihya Al-Midin ni Kamu akan baca, kamu boleh berhati Huraiannya, penjelasannya Satu perkara yang Allah tidak Beri pembukaan, pengetahuan sedemikian rupa Melainkan kepada Imam Ghazali saja Bila mubalara Tanpa exaggerate apa yang dimaksudkan di sini Memang benar Bila kamu baca Ihya Al-Midin Kamu akan dapati dalamnya Merupakan permata, merupakan mutiara Merupakan bahasan yang kamu tidak akan jumpa dalam kitab-kitab bersifat kerohanian yang lain kerana amat rugi semayang yang kita kerjakan dia mematuhi segala hukum fiqih yang kita pelajari tapi rohnya iaitu khusyuk tidak ada sedangkan Allah mengingatkan bismillahirrahmanirrahim qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un alangkah beruntungnya orang beriman iaitu orang yang khusyuk dalam salatnya dalam salatnya khusyuk khusyuk itu adalah tasawuf tuan-tuan khusyuk ni bicara tentang hati dia bukan bicara tentang fizikal Maka demikianlah kita lihat sentuhan yang dikemukakan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam karya-karya beliau Menampakkan Allah telah membukakan dengan keikhlasannya satu benda yang tidak dibuka kepada pengarang, kepada penulis yang lain Dan tidak ada siapa pun yang nulis kepada Tasawuf Illa wahuwa yalun ala Al-Ghazali Dia mesti akan ambil perloman daripada Al-Ghazali Baik Kemudian berdoa kamu dengan doa-doa masyhur yang kamu tahu dan kamu hafaz tanpa ada batasan. Jika ia berpandu kepada apa tajuk buku yang Ustaz baca ni Rosli, Cik Muhammad Rosli ni buku saya baca. Bidayatul Hidayah. Nampak eh? Ha. Bidayatul Hidayah. Kitab oleh Imam Ghazali yang telah kami terjemahkan dalam bahasa Melayu. Ha, buat kali pertama, Alhamdulillah. Ha, ya? Yeah? Boleh dapatkan daripada www.telagabiru.com.my Nanti boleh order InsyaAllah kami hantar ke rumah eh. Jadikan masa mu sejak salat hingga terbit matahari terbagi pada empat perkara Yang pertama satu perkara untuk doa-doa Yang kedua satu tempo untuk zikir-zikir dan tasbih yang kamu ulangi bilangannya dengan menggunakan alat tasbih Yang ketiga satu bahagian untuk membaca Al-Quran Yang keempat satu bahagian untuk berfikir maka fikirkan dosa, kesalahan dan kecuaianmu dalam ibadah kepada Tuhanmu dalam keadaanmu membiarkan diri terdedah kepada azabnya yang sangat pedih dan kemurkaannya yang maha besar. Subhanallah, masya-Allah, wa taala. Tengok urainya. Jadikan waktu kita selepas subuh ni jangan tidur. Isilah dia dengan perkara-perkara berikut. Yang pertama, doa. Yang kedua, zikir-zikir. Tasbih kalau kita gunakan alat tasbih elektronik ke ataupun tasbih fizikal pun boleh tak masalah. Kalau kita pakai jari-jari tangan kita nanti di akhirat semua ni akan bercahaya. Aa, kemudian satu bahagian untuk baca al-Quran dan satu bahagian untuk berfikir, merenung, muhasabah di atas kekurangan, kealpaan, kecuaian dan juga ghaflah yang berlaku pada diri kita. Aa, inilah waktu-waktu yang sangat inilah perkara-perkara yang sangat penting diisi dalam waktu selepas subuh kata Imam Al-Ghazali. Ada tak hurai yang semikian tuan-tuan jumpa -tuan dengan kitab-kitab yang lain tuan-tuan? Kalau tuan-tuan jumpa -tuan pun, ia pasti diambil daripada pandangan Imam Ghazali. Rahimahullah. Ya, saya bercakap demikian. Susun wirik-wirikmu dalam seharian mengikut kebiasaanmu supaya kamu dapat menampung kecuaian yang lalu dan dapat menjauhkan diri daripada kemurkaan Allah yang sangat dahsyat dalam harimu. Hadirkan niat untuk buat baik kepada kaum muslimin. Ini merupakan satu proses pengislahan diri tuan-tuan ya satu proses untuk penambahbaikan diri. Ia perlu pada mujahadah. Kita musim PKP ni tak ada apa nak buat, duduk rumah, tengok Netflix, eh apa Netflix, eh, view eh. Ha, tengoklah benda-benda yang mengarut. Bukan mudah-mudahan Allah sama kita, tuan ni anak-anak kita. Kerana kelayan pada hari ni begitu murah, tuan-tuan, begitu mudah. Dalam hadis mengatakan hufati an-nar min bisyawat wa hufati al-jannah bil makarih. Nak masuki syurga memang payah Jalannya susah Tapi nak memasuki neraka Memang laluannya keindahan, syahwat Keseronokan, perkara-perkara melalaikan Maka mohonlah kepada Allah Supaya kita dapat buat jadual dalam hidup ini Dan dapat ikut jadual tersebut dengan baik InsyaAllah kalau ada kesempatan mudah Mudahan saya cuba untuk menerbitkan satu Diary Planner Panduan Muslim yang padanya ada jadual pengisian waktu Saya tahu tuan-tuan pernah miliki tapi dengan sedikit kelainan yang ada dalam diary ni planner ni yang saya sedang usahakan sekarang mudah-mudahan menjadi satu panduan satu landasan untuk kita bergerak pada hari-hari yang sangat mencabar ni tuan-tuan yang -tuan, mulia Allah sekalian kemudian kamu juga hendaklah berazam untuk tidak menyebukkan diri sepanjang hari kecuali dengan mentaati Allah berniat dalam hati untuk melakukan ketaatan yang mampu dilakukan dan memilih yang terbaik daripadanya serta membuat penelitian ke atas aspek yang mewujudkan sebab-sebabnya kamu dapat melaksanakannya jangan kamu lalai daripada renungan terhadap dekatnya ajal kedatangan mati yang memutuskan segala cita-cita apa-apa juga urusan yang tidak memiliki pilihan dan kerugian serta penyesalan yang diperoleh dengan sebab berada lama dalam kelalaian di sana sini kita melihat orang meninggal dunia ada orang meninggal dunia ketika sedang Semayang tahajud Ada orang meninggal dunia ketika semayang berjemaah Ada orang meninggal dunia ketika sedang berkuliah Ada orang meninggal dunia ketika Berkhidmat kepada masyarakat Ada orang yang meninggal dunia Macam-macam perkara dalam mesyuarat Jadi tuan-tuan Mereka pergi meninggalkan dunia Dan keadaan dunia terus berjalan Jadi Kalau kita sibukkan diri kita dengan dunia Dengan alasan kalau saya tak ada syarikat ni tak berjalan Kalau saya tak ada Susah organisasi ni nak maju Tuan-tuan Orang hidup di dunia ini Orang keliling kita Pekerja-pekerja kita AJK-AJK kita Dia memuji kita Dia mengatakan satu perkara yang mungkin benar Mungkin tak benar tentang diri kita Adakah kalau kita meninggal dunia Tak ada orang nak teruskan pengurusan organisasi yang hebat itu Tuan-tuan Kita -tuan? berenung diri kita sendiri Haa kan Allah wa akbar Masya Allah ta ta Ada tak satu organisasi akan terhenti dengan sebab ketiadaan kita dia akan terus berjalan tuan-tuan kerana kehidupan ni akan terus berjalan itu sebab kalau orang-orang saleh, orang-orang yang bijak akan bertanya kepada anaknya nak dah subuh ke belum nak nak dah baca Quran ke belum nak nak dah berdoa ke belum nak ayat Quran yang kau hafal itu ingat lagi tak kerana apa yang bersifat dunia kalau kita tanya kepada diri dia boleh buat tuan-tuan blackout malam tu hujan lebat pokok tumbang empat tiang elektrik Maka satu tempat itu tiada latarang Dalam kegelapan malam Anak kita tu boleh cari lampu dulu Cari makanan segera kat dapur untuk makan Ya betul Dia tahu macam mana nak buat air Tapi nak buat semayang Nak buat akhirat ini Kalau kita nak tekankan Siapa nak tekankan tuan-tuan Terutamanya pada musim PKP seperti ini Anak-anak semua duduk rumah Kalau kat asrama Mungkin cikgu-cikgunya boleh tegur Boleh luruskan Boleh betulkan Sekarang kat rumah Masing-masing ada handphone Kita tak belikan handphone pun Dia pandai-pandai beli entah macam mana tuan -tuan. Tak apa dia tengoknya Kita pun tak tahu ha, Jadi kena renungan tuan -tuan, dia boleh tahu sekian Kita tahu ke anak pesan Ke anak tunjuk pada anak ha, Langkah indahnya kalau kita boleh buat usaha Kat rumah bersama anak-anak Buat satu target sama-sama mereka Ajar mereka public speaking Ajar mereka untuk baca hadis Kenalkan mereka kepada ta'ifah Tahu tak ta'ifah ni apa tuan-tuan? Ta'ifah nak pegang pada Islam ni perlu menjalankannya secara organisasi dalam team teamwork la tazalu fi ummati ta'ifatun zahirin ala la yadhuruhum man khazalahum hatta ya'ti amrullah wa hum ala zalik dalam hadis sahih riwayat Ahmad dan sebagainya Nabi bersabda tidak akan tidak akan berlaku kiamat akan sentiasa dalam kehidupan umat Islam ni ada satu kumpulan Kumpulan yang berusaha untuk menegakkan Islam Walaupun mendapat tentangan Mereka tidak akan menjadi lemah Walaupun ditekan Sehingga datang ketentuan Allah Mereka akan kekal seperti itu Jadi, Siapa yang boleh menghentikan mereka Daripada kebaikan yang mereka rancangkan Jadi nak jalankan Islam pada ini Perlu kumpulan tentuan Tak boleh buat seorang diri Mulakan dengan keluarga kita Dan taifah ini kita akan lihat ada di mana-mana Dalam satu sekolah ada sebahagian cikgu yang lalai Ada sebahagian yang cukup kuat berpegang kepada Islam Kadang-kadang yang pegang kepada Islam itu bukan cikgu agama pun Kadang-kadang yang pegang Islam itu cikgu bahasa Inggeris Allahuakbar Akbar, Masya Allah, Ta'ala Di sebuah jabatan kerajaan Akan ada satu pihak yang ambil berat Bapak Islam cuba untuk memakai Islam Cuba untuk pastikan orang lain datang semayang berjemaah Cuba saya upayanya. Di peringkat politik, ada pemimpin-pemimpin yang lalai Ada pemimpin yang nak mendekatkan diri kepada Allah Senang kita duduk dengannya Melihat wajahnya pun kita terasa Ada kebaikan-kebaikan yang dia plankan untuk umat ini Kehidupannya untuk Allah segalanya untuk Allah Jadi tuan-tuan ta'ifah ini akan wujud dalam semua struktur masyarakat Dalam PTD ada Di kalangan doktor ramai Di kalangan cikgu ramai Di kalangan pemimpin politisian ramai Maka proses mewujudkan ta'ifah ini mula dengan diri kita dan keluarga kita tuan-tuan yang boleh sekalian. Langkah indahnya kalau kita dapat memikirkan duduk sama-sama dengan anak-anak dan satu perkampungan taqwa. Saya pun fikirkan tuan kita tahu lah mampu atau tidak. Kumpulan anak kerana tiada tempat yang lebih indah dapat kita menegur keturunan kita duduk dalam satu tempat. Dapat lihat cucu kita membesar, dapat lihat menantu kita kan tuan-tuan. Subhanallah, MasyaAllah, Tabarakat wa Ta'ala. Ini ta'ifah. Jadi fikra ataupun idea menunjukkan taifah ni penting kerana zaman fitnah, zaman ujian kita melihat manusia menjual dirinya menjual agamanya untuk kepentingan dunia ya sementara dalam bagai, -bagai aspek ada yang berniaga berniaga satu benda nak dibuat satu contoh lawak dia tuan ni menjual madu madu ni dia di, di, apa di dia ambil daripada lebah yang lebah ni menggigit ataupun menyengat budak-budak sekolah tahfiz. Ha, apalah cerita dongeng ni tuan-tuan. Ha, ni apa lagi apa lagi benda ni buat. Ha, ni air zam-zam ni direndam dengan anak-anak ha, Yang anak-anak itu telah memakan Al-Quran 30 juzuk. La ha, ilaha illallah wa Orang menjual agama dengan kepentingan dunia. Mencari kepentingan dunia dengan nama agama. Penunggang-penunggang agama ni bahaya semua tuan-tuan ni boleh kaksudkan. Dan ada juga di kalangan orang-orang lain yang menggunakan agama ni untuk kepentingan. Mereka ni bukanlah ta'ifah. Tapi mereka ni merupakan orang yang a'imatan yadu'una ilan nahar. Ini merupakan golongan yang menjuruh manusia kepada neraka. Allah na'udzubillah min zalik. Baik, antara zikirmu yang baik kamu amalkan kata Imam Ghazali. Tengok, Imam Ghazali mula menerangkan proses pembersihan diri itu dengan mengemukakan satu platform apakah zikir yang aku maksudkan tadi? Ini zikir-zikir aku kumpulkan daripada amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di kalangan guru kita mengumpulkan nama wirid, ada mengumpulkannya sebagai nama maksurat, ada mengumpulkannya sebagai nama hizib. Jadi ini merupakan amalan-amalan yang dilakukan oleh Rasulullah kata Imam Ghazali. Yang pertama sekali, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhayi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biadahi alkhair wa huwa ala kulli qadir. Tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah semata-mata tanpa ada sekutu baginya. Baginya segala kerajaan dan pujian. Dialah tuhan yang menghidup dan mematikan sedangkan dia hidup dan tidak mati. Segala kebaikan berada di tangannya dan dia Maha berkuasa atas segala sesuatu. Ini zikir kalau kita ungkapkan satu hari sebanyak 10 kali maka sebenarnya seolah-olah seorang itu telah membebaskan 10 orang daripada keturunan Nabi Ibrahim alaihissalam yang menjadi hamba kalau kita lepaskan orang daripada hutang besar paling ini kan pula kalau kita lepaskan perhambaan daripada manusia dan bukan sahaja manusia tapi anak-anak Nabi Ibrahim AS bayangkan begitu besarnya ganjaran mengucap kalimah yang ringan ini tuan -tuan. tapi oleh kerana kesibukan kita dalam bab keduniaan Lalu kadang-kadang kita terlupa perkara-perkara ini kerana kita disibukkan dengan terlalu banyak aspek keduniaan dalam kotak pemikiran kita. Maka amalkanlah zikir ini tuan-tuan. Zikir yang kedua, La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Tiada Tuhan melainkan Allah Raja yang hak lagi menjelaskan jalan lurus kepada siapa yang dikehendaki olehnya. Yang ketiga, La ilaha illallahul wahidul kahar. Rabbu samawati wal ardh wa ma bainahuma al azizul ghaffar. Ya Tuhan lengkan Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa, Tuhan bagi langit dan bumi dan segala yang terdapat di antara keduanya, Tuhan yang Maha Agung lagi Maha Pengampun. Ini zikir ketiga, ketiga kata Imam Ghazali. Yang keempat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tasbih, tahmid, tahlil, takbir dan juga hawqalah. Hawqalah ni maknanya mengucapkan la hawla wa illa billah. Bila Nabi Ibrahim AS... Menjumpa dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa al-Mi'raj maka Nabi Ibrahim telah pun berpesan kepada keturunannya yang mulia itu cucunya yang mulia itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berkata wahai Muhammad Pesanlah kepada umatmu sesungguhnya syurga itu luas syurga luas maka kalau kamu tidak banyakkan zikrullah nanti syurga kamu akan menjadi lapang tak ada pokok-pokok padanya ha, seorang ulama' pula menambah dengan ilham yang Allah beri kepadanya berkata, baca zikir ini merupakan pokok-pokok yang kita tanam dalam tanah tanah syurga yang kita miliki bayangkan kita pergi ke sebuah kawasan lapang, lapang, lalang je penuh dengan kita pergi satu kawasan penuh dengan pokok duriannya ada pulasannya ada, langsatnya ada buah cikunya ada pokok kelapanya ada Eh cantiknya taman ini Tentulah orang yang punya taman ini berfikiran jauh Dia tanam pokok-pokok ini Kalau dia tak sempat makan pun Anak cucunya Kalau anak cucunya tak sempat makan pun Ada orang lain yang mengambilnya Kalau orang tak sempat makan pun Ada binatang yang punya bahagian di situ Ah ha, gitu tuan-tuan dia -tuan, boleh Allah sekalian Jadi pesan Nabi Ibrahim kepada kepada cucunya Muhammad SAW Banyakkan zikrullah kerana la haula wa quwwata illa billah itu merupakan pokok daripada pokok-pokok dalam syurga kan, kan zamin kurun jinna perbendaharaan daripada perbendaharaan akhirat. Jadi kalimah yang ringan ini tuan-tuan dan lebih berat daripada dunia yang seisi kandungnya. Jadi kerana kehidupan kita pada hari ini kehidupan yang selalu dipengaruhi dengan kebendaan. Kita melihat keliling kita kita kereta mewah, rumah hebat, dapur yang hebat, interior yang hebat, Tuan, tuan semua itu tak ada nilai di sisi Allah tuan, tuan nak dibandingkan dengan akhirat Kerana dua rakaat sebelum subuh yang dikerjakan pagi tadi Lebih baik pada dunia yang sisi kandungnya Kalimah yang kau ucapkan ni lebih berat daripada semua dunia yang sisi kandungnya Dengan kekayaan orang paling kaya di dunia Semuanya tak boleh nak melawan bahagian akhirat kita Hari ini ilmu astronomi menunjukkan kepada kita Keluasan dunia yang Allah jadikan Bintang yang kita nampak ni ada cahayanya baru sampai kepada kita Padahal kelajuan cahaya adalah 300 km satu saat tuan-tuan Bayangkan dah juta tahun Baru cahaya yang sampai ke bumi Begitu luasnya ciptaan Allah Maka bagi orang yang Ahli akhirat Melihat sebelum adanya penemuan astronomi ini Telah meyakini janji Allah itu benar Jadi janganlah kita Terlalu disibukkan dengan dunia Sehingga kita lupa bahagian kita di akhirat Walaupun akhirat ni dengan kalimah yang mudah Seperti ini pun dilupa terlupa pintu hati kan hati itu terlalu gelap tak sempat untuk mencari bahagiannya mengisi kekosongan waktu akhiratnya dan juga peruntukan habuannya di akhirat nanti jadi tuan-tuan ni boleh kawasan ada seorang ulama besar daripada Mesir namanya Abdul Habat Arani ulama ni ulama hadis ahli tasawuf yang terkemuka dalam mazhab syafi'i beliau berkata terdapat seorang guru di Mesir ini berkata kepada isinya bahawa dia bermimpi dalam mimpi itu, dia melihat sebuah rumah yang sangat indah dalam proses penyiapan. Lalu dalam keadaan mimpi itu, dia bertanya kepada mandu yang ada di rumah yang nak disiapkan tu. Ini rumah siapa ni? Jawapan orang yang berlagak seperti ketua pembinaan itu, ini rumah Tuhan, ha? rumah aku. Terkejut dia. Bangun dari tidur. Besok mimpi lagi benda yang sama. Dia bertanya lagi kepada mandor itu, mandu itu rumah Tuhan ni. Berusaha mimpi lagi sampai tiga kali mimpi Dan akhirnya mimpi malam ketiga itu Mandor itu kata katanya Tuan akan masuk rumah lagi seminggu Kami nak handover macam tu maksud dia Kita beli rumah nak kena handover Kunci terima Daripada dia maju begitulah tuan, tuan Maka dia pun bangkit dari Tidurnya Angkat semayang dia Dia beritahu pada isinya Mantar dia mimpi mimpi malam ketiga dan mandu yang ada kat situ berkata Bahawa Abang akan masuk rumah dia ni seminggu Lagi seminggu Abang akan mati Betul-betul lepas seminggu tu dia mati Tuan-tuan Ini ilham yang Allah percikkan dalam hati orang soleh Yang mana dia menyedari Ajalnya sudah dekat Dan dia telah buat persiapan Yang kalau besok berlaku kiamat sekalipun Dia tidak punya peluang lagi Untuk menambah amal baiknya Kerana semuanya telah dikerjakan Sebutlah apa pun dia dah buat Buat baik pada jiran dia dah buat Raihkan ibu ayah dia dah buat Jaga hubungan kekerabatan Satu rahim dia dah buat Zikrullah dia tak pernah tinggal Semayang awal waktu memang kerja dia Semayang ba'diyah, ba qabliah memang dilakukan Azan iqamah semua dia buat Tahajud dia buat Baca Quran dia buat Apa lagi semua hampir dia buat Itu sebab kehebatan daripada karya Yung Ghazali ni Dia meletakkan landasan untuk kita ikut tuan-tuan InsyaAllah nanti ada kesempatan saya terbitkan hari ini Tuan-tuan boleh isi jadual tersebut Muhasabah diri Mudah-mudahan dengan panduan kitab seperti Bidayah Tuhi Hidayah ni Kita dapat menaik tarafkan diri kita kepada Keimanan yang lebih baik Ha gitu maksudnya Zikir yang kelima Kata Imam Ghazali Subuhun Quddusun Rabbuna Warabul Malaikati Ini zikir yang dibaca selepas salat witir Juga dibaca lepas salat subuh Kata Imam Ghazali jadi Maha Suci Allah daripada segala aib, segala segala kesucian itu milik Tuhan daripada kebaikan keaiban yang tidak layak baginya Tuhan yang menciptakan malaikat dan Tuhan yang menciptakan roh. Roh dalam konteks ayat Quran bukan merujuk kepada roh manusia ya, dia merujuk kepada satu pangkat yang diberikan oleh Allah kepada kepada Jibril alaihissalam. Kerana Jibril punya kedudukan yang tinggi di sisi Allah, maka dia mendapat title Ruhul Amin. Yang keenam, zikirnya adalah subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Ini dua kalimah yang ringan di atas bibir, berat di atas timbangan. Dicintai oleh ar-Rahman, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi. Ucapkanlah tuan-tuan setiap hari lepas subuh. Jadi ada jadual kita dalam pengisian ini isilah waktu kita dengan zikir Allah yang ketujuh kata Imam Azari astaghfirullahal azim la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa as'aluhu tawbata wal maghfirah an ini merupakan istighfar yang nabi anjurkan kepada kita satu hari sekurang-kurangnya 70 kali satu hari paling baik dapat amalkan 100 kali 70 atau 70 ataupun 100 kali Dalam dua hadis yang kedua-duanya sahih kita ni tuan-tuan tengok jari jadi daripada satu 2 1 2 3 4 sisi kan satu, dua, tiga, empat Jadi setiap jari kita ni ada lapan Lapan bahagian kan Satu, dua, tiga, empat Satu, dua, tiga, empat Nampak Satu, dua, tiga, empat Lepas satu dua, tiga, empat Empat kalau kali Empat kalau kali dua, lapan Lapan kali empat jari Tiga puluh dua kan Kali dengan, campur dengan Satu, dua, tiga, jadi tiga puluh lima Nampak tak? Ni ruas-ruas jari kita Kalau kali dengan dua, jadi 70 Ulang lagi sekali, 30 jadi 100 Cuba kita amalkan Kerana ini mustan taqad Jari ini akan aa, menjadi jurucakap kita di akhirat Dia akan bercahaya di akhirat Banyak kasih zikrullah dengan menggunakan jari Tanpa kita menyalahkan sedikit pun orang yang menggunakan tasbih elektronik ataupun orang yang menggunakan tasbih biasa. Tapi bila ditanya yang lebih baik adalah kita amalkan menggunakan jari ni tuan-tuan ya. Ainul Amin, Zawawi Ghazali, Ibn Zakaria, Tirmiz, Kapan Kain, Husaini Alina, semua yang hadir pada pagi ni Zaitun Jamaluddin, Irfan Isha. Baik, yang kelapan Amalkan Allahumma la mani'a lima'ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wala yanfa'u zal jadd minkal jadd ini merupakan zikrullah nabi selepas tiap tiap kali sembahyang maksudnya apa ya Allah tiada siapa yang dapat menahan satu yang kau berikan tiada siapa yang dapat memberi satu yang kau tahan tiada siapa yang dapat menolak apa yang kau lakukan dan satu nikmat itu tidak akan bermanfaat bagi orang yang milikinya di sisimu kecuali amal yang saleh. Ini merupakan zikrullah yang Nabi amalkan setiap kali lepas salat. Maka jangan lupa untuk abaikan. Yang kesembilan Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallam. Jadi ini merupakan selawat ke atas Nabi yang juga jangan kita kesampingkan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ini merupakan selawat yang terbaik. Kalau kita nak beramal dengan salawat selawat itu tidak jadi masalah. Ada orang mengamalkan salat syifa, mengamalkan salat salawat naria dan sebagainya insyaallah padanya ada kebaikan-kebaikan seperti yang nyatakan oleh guru kami almarhum doktor No Ali Salman Qudah baik yang ke-10 yang ke-10 adalah mengucapkan bismillahirrahmanirrahim la yadhuru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim bismillahirrahmanirrahim la yadhuru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang satu di bumi dan langit tidak akan ditimpa kemudaratan apabila bersama dengan namanya dan dialah Tuhan yang Maha mendengar lagi Maha menguasai. Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi merupakan zikrullah yang kita amalkan juga setiap kali lepas sembahyang. Juga ketika kita nak keluar daripada rumah. Kerana dalam satu hadis menyatakan bahawa seorang sahabat bernama Osman belajar daripada Osman bin Afan, Osman yang Abi Talha belajar daripada Osman uh, tentang zikrullah ini ketika nak keluar daripada rumah ia akan menyelamatkan kita daripada semua kemudaratan tiba-tiba pada satu hari kelihatan Osman yang kedua ini yang belajar daripada Osman bin Afan ditimpa penyakit falij falij ini macam macam stroke lah tuan-tuan lalu orang yang belajar daripadanya berkata bukankah tuan mengajar kepada kami Nazikurullah yang semikian tiba, Untuk menyelamatkan Tuhan daripada penyakit-penyakit bahaya Tiba-tiba Tuhan kena, kenapa? Jawapan Osman ini Demi Allah, Osman bin Affan yang mengajar kepada aku Tidak pernah berbohong Dan Rasulullah SAW menyampaikan kepadanya Mahasuci Allah dari menjadikan Nabi ini seorang pembohong Nabi tidak akan berbohong Sebenarnya untuk pengetahuan aku Pengetahuanmu, wahai anakku Wahai anak saudaraku Wahai orang muda Kata orang Arab, itulah Ya binak akhi ya Aku sebenarnya pada hari Aku ditipu penyakit ini Aku keluar rumah Aku terlupa nak amalkan zikrullah ni Aku terlupa Rupa-rupanya penyakit Ia seperti satu makhluk asing Yang menanti peluang untuk menyerang kita sebenarnya Waktu kita lupa Waktu itu dia serang Maka jangan lupa Kita untuk mengamalkan zikrullah ni Ketika keluar rumah tuan-tuan Bismillahirrahmanirrahim. La yadhur ma'asmihi syai'un fil ardi sam'a'i wa sam'i'ul alim La syai'un fil ardi sam'a'i wa sam'i'ul alim ini dalam senarai yang ke-10 Kata Imam Ghazali Yang perlu kau amalkan kerana kau bertanya kepada aku Maka inilah susunan yang aku letakkan Jadi ulang setiap satu daripada kalimah ini Sama ada 100 Sekurang-kurangnya Atau kamu boleh juga amalkan 70 kali Ataupun hanya 10 kali Kadar paling minimum Yang merupakan cara yang paling sedikit Supaya jumlahnya menjadi 100 kali ha, kalau kita ungkapkan semua ni sebanyak 10 kali Sepuluh, ada sepuluh irin Jadi seratus kali Kalau kamu boleh punya masa yang banyak Kamu makan satu-satu itu tujuh puluh Tujuh puluh kali dengan sepuluh Wirit tadi, jadi tujuh ratus Kalau kamu punya peluang Untuk baca lebih Kamu ada sepuluh Wirit ni, kamu makan satu tu seratus kali Kamu dapat seribu, dan seribu tu bukan Dikira seribu, malah lebih daripada itu Di sisi Allah Jadi lazimlah wirit-wirit ini Dan jangan bercakap-cakap selama matahari terbit dalam sebuah riwayat nyatakan hal itu lebih utama daripada membebaskan lapan orang hamba daripada keturunan Nabi Ismail. Ini yang saya nyatakan tadi. Semoga salawat dan salam dikurniakan ke atas Nabi kita dan baginda alaihissalam. Aku maksud ini adalah tindakan menyebutkan diri dengan zikir hingga terima matahari tanpa disangi percakapan. Jadi Imam Ghazali beritahu kepada kita selepas bayang subuh tu ambillah peluang untuk mengisi jadual kita mulakan hari itu dengan jalinan hubungan yang rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tentu boleh mulia kalian. Inilah dia panduan yang dapat saya sampaikan pada pagi ini pada kitab Bidayatul Hidayah. Pemulaan untuk mendapatkan petunjuk. Mudah-mudahan dengan pemulaan dapatkan petunjuk ni kehidupan kita terus mendapat panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mendapat uh, hidayah daripadanya. Karena hidayah ni satu benda yang kena diusahakan. Jangan ditunggu, kena diusahakan suburkan iman kita dengan mencari aspek-aspek yang menjemput hidayah datang dalam hidup kita kerana dengan hidayah dia menjadi baja kepada iman tuan-tuan dan puan-puan saya amalan-amalan yang kita lakukan waladzina amanu zadahum Allah gambarkan Allah orang yang beriman itu Allah tambahkan untuk mereka keimanan mereka dan juga ketakwaan mereka kepada-Nya jadi mudah-mudahan Allah mulkati kita dalam kuliah pagi, -pagi ini dan sekali lagi saya ajak tuan-tuan untuk menggunakan produk berasaskan Habatu Saudak namanya Birkah ni. Mudah-mudahan dengan mengamalkannya memberi kepada kita protection daripada penyakit wabak yang sedang berlaku sekarang sesuai dengan sabda Nabi. Sungguhnya pada Habatu Saudak ni merupakan rawatan kepada semua penyakit. Penawar kepada semua penyakit. Melainkan kematian. Dan ada yang beritahu pada saya dengan Ha, menggunakan habat sodak ni susu tambah untuk babynya ada menggunakan hilang sengah-sengah pada badan hilang lengur-lengur ada menggunakan mengatakan kurang kolesterol dalam badan dia sesuai dengan sabda Nabi SAW ia satu rawatan kepada semua penyakit bukan habat sodak ni saja tuan-tuan apa-apa saja habat sodak yang kami cuba proses pada kali ini untuk kemudahan tuan-tuan dalam bentuk seperti ini ha, eh? Jadi dah jadi kapsul uh, seperti ini Untuk kemudahan tuan-tuan menggunakan sama ada tuan-tuan telan atau tuan-tuan kunyah. Saya tunjuk saya kunyah. Bismillahirrahmanirrahim. Minum air. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, saya menggunakan soda sodak dengan kadar yang banyak. Alhamdulillah. Sejak dari pulang Jordan 20 tahun yang lalu. Memang di Jordan kalau soda ni digunakan di atas roti, dalam nasi, dalam lauk. Memang dia letak hot soda. Cuma kami proses dalam bentuk minyak. Jadi kapsul seperti ni eh. Tuan-tuan beli sebanyak tiga pada harga RM175. Kami hadiahkan satu lagi botol. Jadi empat hadiahkanlah kepada orang keliling kita. Kepada isi kita ke, ibu bapa kita ke, anak-anak kita ke. Mudah-mudahan kita dapat sama-sama mengamalkan sunnah Nabi dari sudut pemakanan dan pernah sahabat Nabi pulang dari satu perangan akan jadi parah maka uh, sahabat yang ada di Madinah itu mengesyorkan kepadanya supaya mengambil sahabat saudak digunakan untuk merawat penyakit itu Alhamdulillah seperti nyatakan oleh Ibn Qayyim dalam kitabnya Tribun Nabawi ini di antara kaedah rawatan Nabi kita Selam selain daripada air zam-zam selain daripada korma selain daripada uh, minyak zaitun dan sebagainya jadi mari sama tuan-tuan kita amalkan sahabat saudak ni Uh, ya yeah. boleh tuan-tuan dapatkan dengan order di bawah kami hantar ke rumah dan di samping itu kami hadiahkan sebuah buku lagi yang bertajuk satu-satu nama nabi kita Muhammad SAW karangan penulis buku bestseller iaitu Ustaz Aman Fadil yang nama buku bestseller ni itu kenali rasul kita Muhammad SAW alaihi wasallam pengarang yang sama jadi insyaallah mudah-mudahan ada manfaat pada perkongsian kita pagi ini jangan lupa share dengan teman-teman kita sampaikan salam saya kepada mereka Doakan untuk kami Doakan untuk saya Kenal saya dalam doa tuan-tuan Sekian Jumpa lagi uh, Fauzia Mah, Mah Mahfuz Ustaz nak order buku satu-satu Hadis Pembatan Rasulullah lagi ke? Ada ada yang lagi Alhamdulillah ada Boleh cek di uh, www.talagabiru.com.my eh? uh Saya uh. Basar Umi Widad Cara konsum bagaimana Ustaz? Dua biji pagi Dua biji petang Pagi maksudnya lepas subuh lah macam sekarang Dua biji lagi Lepas maghrib boleh Lepas asal pun boleh ha, eh? Jadi dalam botol yang Telah pun di packing seperti ni Kita gunakan dua pagi Dan Dua petang Ataupun dua malam insyaAllah eh? Ha, ini dia Pada okay. saudak Umi Widak dekat botol ni ada tulis eh? Ada tulis penggunaan dia Saudara-saudara uh, dah beli Ustaz Dan dah share pada sahabat lain Alhamdulillah Terima kasih Uh, kunyah pun boleh, eh. janji masuk dalam perut Yang biasa makan minyak soda sodak Mesti rasa tak rasa, tak rasa pelik uh, Kalau kita bi tak biasa guna Rasa pelik lah Kalau biasa tak ada masalah eh? Uh, baik. Alhamdulillah saya amalkan Habat soda ni berbekam Banyak keluar darah kotor dia ya. Terima kasih Faizan, eh? Top fan kita, Azmi Yusof Ha. Jadi ha. jom Joe mendapatkan produk ini Awal Saudak beli tiga percuma satu Dan buku satu-satu nama Nabi Nanti tolong masukkan poster Bashir ataupun Haziq Tolong masukkan poster promosi kita eh? okay. Haja Hamida Terima kasih Suzanil, Top Fan ha, Fitri Amin ha. Siapa yang minat untuk dapatkan buku ni Boleh whatsapp kepada Ustaz Wahid di sini eh? 0172697177 ya. Okey, terima kasih kepada Rosmin Abdullah. Alhamdulillah. A uh, Sulaiman, Hasin, Aziz, Az Azarina, Azarina, Tuan Suha Shahardi, Tuan Shahardi, Tuan, Tuan Ismail yang mulia, Izwati Ibrahim, Norisah Abdul Qadir, Sauda, Renes Hack. Izwati Ibrahim, Ucu Anis, Faridah Muhammad Muhammad Fadli uh, Okay, Julaiha Abdullah Terima kasih semua Muhammad Akmal Kepulisa Jalil Zulaina Baik kita tangguhkan kuliah kita pada pagi ni dengan Tasbih Kafar dan Rasulatul As Dan juga dengan doa Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu ala ilaha ila anta Astagfirullah wa atubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim Al-Asr Innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغرا ولجميع مشايخنا ولجميع أصحاب الحقوق علينا من المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واثرنا ولا تؤثر علينا ورضنا وارض عنا اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك من سواك اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام من سيئ الاسقام اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa kina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Tuan-tuan jangan lupa sebelum berilah pagi ni mari sama kita tunaikan salat sunat isyraq atau salat sunat syuruk yang disifatkan oleh Nabi kita SAW melakukan dua rakaat salat sunat kira-kira pada waktu seperti ini Maka baginya ganjaran melaksanakan umrah lengkap, lengkap, lengkap. Dalam hadis yang lain, Habib Sabda melakukannya bererti mengerjakan haji. Sempurna, sempurna, sempurna. Cuma dua rakaat saja. Tuan Guru Syekh Datuk Dr. Abdul Basit berkata ia permulaan waktu duha. Dua rakaat. Jadi buat sekarang. kalau tak ada uduk, ambil uduk semayang sunat. Kalau tak pernah buat, cuba buat ini. Saja aku semayang sunat syuruk ataupun isyrak. Dua rakaat kerana Allah. Bacalah Al-Fatihah diikuti dengan Al-Kafirun. Al-Fatihah diikuti dengan Al-Ikhlas. Qul uh, huwallahu ahad. ya nanti pukul 11 12 kita ada kesempatan buat sembahyang sunat duha pula. Ha, uh, hari cuti kita terisi dengan ketaatan dan amal salih insya-Allah. Itu tanda syukur pada Allah. Terima kasih tuan-tuan. Kenang saya dan doa tuan-tuan. Panjangkanlah video ni share kepada seramai orang kita kenal, moga ada kebaikan padanya. Jumpa lagi السلام عليكم ورحمه الله وبركاته